Salam sejahtera. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak UKM kerana telah memilih saya untuk menjalani sesi temu tugas di bawah program Doktor Pergigian. Nama saya Chua Peiki dari Johor Bahru Johor. Saya merupakan bekas pelajar Iron Science College Matrikulasi Melaka. Sebelum itu, saya merupakan pelajar SMK Infant Jesus Convent. Dapat rasa bersyukur kerana telah mendapat 8A plus dan 1A minus dalam peperiksaan SPM. Pilihan UKM sebagai universiti pilihan utama saya kerana UKM merupakan salah satu universiti yang cemerlang sama ada di dalam atau di luar negara serta diberi iktirafan sebagai research university oleh kerajaan Malaysia. Program pengajian doktor pergigian yang ditawarkan oleh Universiti Kebangsaan Malaysia menarik minat saya kerana mendapat iktirafan oleh sektor kerajaan dan sektor swasta. Saya memilih program doktor pergigian kerana menjadi seorang doktor gigi merupakan cita-cita saya sejak kecil. Saya adalah individu yang mampu bekerja sama dalam kumpulan. Pada tahun 2018 dan 2019, saya telah menyertai camp intensif BSMN. Saya memperoleh pengalaman untuk menyiapkan tugasan yang diamanakan. Saya juga menyertai kempen dan kuis yang humanitarian man BSMN peringkat kebangsaan pada tahun 2020. Saya juga seorang yang memiliki pakat kepemimpinan kerana pernah memegang jawatan sebagai naib pengurusi kelab gembara. aku memberikan ilmu pengetahuan terutamanya dalam bidang pendidikan dengan memberikan perkhidmatan serta bekerja di negara Malaysia kita tanpa beragu-ragu. Saya sangat berharap dapat dipilih sebagai pelajar UKM dalam program doktor pendidikan. Saya beryakinan bahawa saya dapat menjalankan tugas sebagai pelajar UKM dengan baik dan bertanggungjawab. Terima kasih. Nama saya Janisha. Saya berumur 18 tahun dan saya berasal dari Selangor. Pada tahun 2021, saya telah menduduki peperiksaan SPM dan mendapat keputusan 9A. Selepas itu, saya merupakan bekas pelajar Kolej Matrikulasi Melaka dan telah menamatkan pengajian saya pada Julai 2022. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang doktor haiwan. Oleh itu, saya amat berhasrat untuk menyertai program Doktor Perubatan Veterina di Universiti Putra Malaysia. Saya amat meminati bidang ini kerana saya merupakan seorang pecinta haiwan dan memiliki kekuatan dalam subjek sains. Saya telah menggunakan masa senggang sing saya ketika menunggu keputusan SPM untuk bersukarela dengan sebuah organisasi yang memberi makanan kepada anjing dan kucing liar pada setiap hujung minggu. Saya ingin meneruskan pengajian saya di Universiti Putra Malaysia kerana UPM merupakan universiti kedua terbaik di Malaysia dan merupakan universiti pertanian nombor satu di Malaysia. Fakulti Perubatan Veterina di universiti tersebut juga memiliki sebuah hospital veterina yang terulung di negara ini. Saya merupakan seorang yang bertanggungjawab dan memiliki bakat kepimpinan. Oleh itu, pada tahun 2020, saya telah dipercayai dengan jawatan setiausaha Persatuan Bulan Sabit Merah. Saya juga merupakan seorang yang berkeyakinan tinggi apabila mewakili sekolah saya dalam pertandingan BioTech Talk Competition. Bagi perancangan masa lima tahun saya selepas menamatkan ijazah, saya akan berkhidmat di Hospital Veterina Universiti Putra Malaysia. Dalam lima tahun yang seterusnya, saya ingin membina kerjaya sendiri dengan membuka sebuah klinik veterina swasta. Sebelum mengakhiri video ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak tuan dan puan yang sudi menonton video ini. Saya juga amat berharap agar pihak tuan dan puan dapat mempertimbangkan permohonan saya dan memilih saya sebagai calon bagi mengikuti program doktor perubatan veterina di Universiti Tuan dan Puan. Di sini saya sertakan alamat email dan nombor telefon saya. Sekian daripada saya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Yusof Sani bin Yusof dan saya berumur 18 tahun. Saya merupakan pelajar lepasan sekolah menengah Sains Semerung. Saya juga merupakan pelajar Kolej Matrikulasi Melaka yang mengambil aliran Sains Hayat. Mengikut pandangan saya, saya paling meminati Universiti Malaya. Kerana Universiti Malaya merupakan antara universiti yang terbaik di Malaysia. Fakulti yang saya cenderungi ialah Fakulti Pengajian Islam. Mengikut pilihan universiti yang saya minati, saya berminat universiti ini kerana saya mahu merasai persekitaran pembelajaran yang kondusif dan harmoni agar proses pembelajaran saya tidak terganggu dan universiti ini juga menawarkan pensyarah-pensyarah yang berpengalaman dalam mengajar bidang masing-masing. Saya juga memilih fakulti tersebut iaitu Fakulti Pengajian Islam kerana sejak dari kecil saya ingin mengikut jejak langkah ayah saya yang menceburi bidang keislaman. Mengikut pengetahuan saya, sebahagian orang berpendapat bahawa bidang ini sedikit susah untuk diceburi tetapi sekiranya terdapat keazaman untuk mencapai sesuatu cita-cita tiada halangan yang mampu menjatuhkan tembok keyakinan. Saya sebenarnya ingin mengambil risiko ini agar dapat membuktikan diri saya berguna terhadap diri, keluarga dan masyarakat sekeliling. Biarpun saya mengambil jurusan Sains Hayat di Kolej Matrikulasi Melaka, Namun saya mahu menimba ilmu baru kerana ilmu manusia merupakan buih di lautan yang bermaksud ilmu manusia hanyalah secebis daripada ilmu yang Allah Subhanahu Wa Taala impahkan di muka bumi ini. Semasa saya berumur 12 tahun, saya telah mendapat anugerah tokoh soleh. Walaupun saya tidak bergerak aktif untuk memasuki pertandingan saya sentiasa membaca artikel tentang pengislaman tokoh dan juga banyak mendengar ceramah sama ada dengan menonton televisyen maupun di masjid. Sekiranya saya mengalami sesuatu dugaan sama ada yang serius ataupun yang biasa, saya akan terus mengimbas mulai ingatan saya tentang cerita-cerita pengorbanan tokoh-tokoh terdahulu dan nasihat-nasihat ayah saya. Mengikut kajian terhadap diri saya, saya merupakan seorang yang ambivert. Walaupun saya seorang yang ambivert, saya boleh menyuarakan sesuatu pendapat mengikut gerak hati saya dan membantu rakan-rakan sekumpulan walaupun saya dianggap sebagai peralatan. Akhir kata, saya berharap agar pihak Universiti Malaya dapat memberikan peluang kepada saya untuk melanjutkan pembelajaran bagi merealisasikan matlamat dan impian saya sekiranya pihak Universiti Malaya mampu menerima saya sebagai mahasiswa di sana saya amat berterima kasih terhadap kerjasama pihak Universiti Malaya dan amat bersyukur atas kurniaan yang diberikan Sekiranya pihak universiti tidak dapat menerima saya sebagai mahasiswa di sana, saya tidak akan mengambil hati atau berkecil hati terhadap keadaan tersebut kerana sebenarnya saya tidak gagal. Tetapi, saya mempunyai seribu satu lagi jalan yang lain yang saya boleh gunakan. Sekiranya pihak universiti mempunyai isu yang penting dan masalah yang berkaitan dengan saya, pihak universiti boleh menghubungi saya menggunakan nombor telefon dan email yang tertera di bawah. Dengan itu, sekian. Terima kasih. saya merupakan seorang bekas pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' On dengan kumpul saya SPS sebanyak 7A, 1B+, dan 1D. Saya juga merupakan seorang bekas pelajar daripada Kolej Bakir Perasi Melaka dalam aliran sains hayat dengan PNJK datuk Sebelum saya pergi dengan lebih mendalam lagi, izinkan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dari Fakulti Ijazah Doktor Perubatan kerana telah memberikan saya kesempatan dalam menjalani sesi kemuduga bagi pemilihan Ijazah Doktor Perubatan. Sebab mengapa saya memilih UKM sebagai salah satu universiti pilihan saya untuk melanjutkan ijazah saya adalah saya dapat tahu bahawa UKM merupakan salah satu universiti yang terbaik antara yang terbaik di Malaysia. Selain itu, saya juga sangat bercita-cita tinggi untuk menjadi seorang ginekologis kerana saya sangat meminati biologi sejak daripada sekolah menengah dan saya juga berhasrat untuk memberikan bakti kepada negara dari segi memberikan rawatan kepada wanita-wanita di Malaysia. Oleh itu, saya amat tertarik untuk meneruskan pengajian saya dalam bidang doktor perubatan di UKM supaya saya mendapat penyiterapan sijil sebagai seorang doktor perubatan yang terbaik di UKM. Pengajian saya tamat di universiti, saya telah mendatangkan beberapa hari kerja saya. Antara salah satunya ialah saya akan bekerja sebagai seorang doktor di salah sebuah hospital sama ada hospital kerajaan ataupun hospital swasta. Setelah saya menerima pelbagai ilmu dan juga pengalaman, saya ber, saya berhasrat untuk menyambung pengajian saya di Ijazah Sarjana dalam bidang ginekologis untuk menjadi seorang doktor pakar dalam sakit puan. Akhir sekali, sekiranya ada rezeki, saya juga berhasrat untuk membuka klinik saya sendiri supaya saya dapat memberikan lebih perkhidmatan kepada masyarakat Malaysia di luar sana terutamanya ibu-ibu mengandung dengan segala apa yang saya ada dari segi ilmu dan juga kemahiran saya seorang yang boleh memberikan komitmen yang tinggi terhadap ahli kumpulan saya. Hal ini kerana saya seorang yang amat bertoleransi terhadap ahli kumpulan dan saya mampu menerima pandangan orang lain Walaupun pandangan tersebut berlainan dengan pandangan saya, saya juga merupakan individu yang boleh berkomunikasi dengan baik dan bersikap sangat profesional dalam menyelesaikan sesuatu masalah. Saya juga memiliki bakat kepimpinan sejak daripada sekolah menengah. Oleh hal yang demikian, pada tahun 2016, saya telah dilantik menjadi seorang pengawas di sekolah menengah Datohn. Pada tahun 2018, saya telah dilantik menjadi naib bendahari bagi kelab fotografi. Pada tahun 2019 pula, saya dilantik dilantik menjadi, menjadi naib pengurusi kepada dua buah kelab iaitu kelab bola bowling dan juga kelab fotografi. Pada tahun 2021, saya telah diberi kepercayaan dan dilantik menjadi pengurusi pembimbing rakan dinamik Kolej Matrikulasi Melaka. harapan saya untuk diberikan peluang meneruskan pengajar ijazah saya dalam bidang doktor perubatan dan menjadi salah seorang pelajar terbaik di Universiti Kebangsaan Malaysia. Sekiranya pihak Universiti Kebangsaan Malaysia ingin menghubungi saya, saya akan sertakan nombor telefon dan alamat email saya di akhir video rezumen ini. Sekian, terima kasih. Mantan Menteri Kesihatan Dr. Sulkefli mendedahkan 16% daripada ne remaja negara ini terlibat dalam kes buli, 13% lagi merokok dan 7% terjebak dalam tingkah laku seksual. Adolescence Health Survey oleh Kementerian Kesihatan itu melibatkan remaja berumur antara 13 dan 17 tahun. Kajian itu juga mendapati hampir 11% remaja 12 hingga 13 tahun mengambil minuman beralkohol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya ialah Muhammad Yusof Saini bin Yusof dan bersama saya Nur Munawara binti Mat Nur Zaihan. Persoalannya kini, mengapakah isu masalah sosial remaja ini sering menjadi buah mulut masyarakat? Adakah isu ini merupakan ancaman kepada kedaulatan dan ketenteraman negara kita. Oleh hal yang demikian, topik perbincangan pada hari ini, gejala sosial dalam kalangan remaja akan dikupas dan dihurai secara terperinci demi kebaikan bersama. Pasca globalisasi ini, remaja berada dalam dunia yang dilingkari kemajuan sains dan teknologi. Namun di sebalik itu, kewujudan dunia Tanpa sebab ini telah memberi kesan yang negatif kepada lapisan generasi muda negara kita. Mereka yang hanya berumur setahun jagung darah setampuk pinang tidak mampu menangkis pengaruh yang jahat dan akhirnya terjebak dalam pelbagai permasalahan sosial. Jika hendak disenaraikan, terlalu banyak salah laku remaja yang boleh dianggap sebagai masalah sosial. Berikut merupakan beberapa contoh masalah yang dilakukan oleh remaja. Yang pertama lumba haram. Gejala lumba haram yang digelar rempit ini adalah sama sekali masalah sosial yang terkenal di negara kita. Golongan ini selalunya disertai oleh remaja bermotosikal secara berkumpulan. Mereka ini akan mengganggu ketenteraman jalan raya dengan kelajuan dan aksi lagak ngeri mereka yang sia-sia terutamanya pada waktu malam di hujung minggu anda boleh lihat golongan remaja berpelesiran sehingga ke larut malam tanpa mempedulikan persekitaran lantaran pandemik covid-19 kerajaan telah mengenakan sekatan pergerakan sejak tahun lalu walaupun disuruh duduk rumah ada pula anak remaja yang mengambil kesempatan jalan raya yang kosong pada waktu malam untuk kegiatan nombor haram. Pada 5 Julai 2021, dua remaja lelaki maut selepas motosikal yang ditunggang. Mereka terbabit dalam kemalangan yang dipercayai ketika sedang berlumba haram di landasan lapangan terbang lama Tawau. Dalam kejadian 5.30 petang itu, kedua-dua angsa yang berusia 15 dan 16 tahun itu meninggal dunia di lokasi kejadian. Yang kedua ialah merokok. Jika dilihat kepada peraturan di negara kita, usia individu untuk merokok yang dimenangkan adalah 18 tahun. Pun begitu, kini remaja dan kanak-kanak yang masih lagi bersekolah sudah mula berani merokok. Lebih membimbangkan lagi, remaja perempuan juga sudah mula menganggap merokok itu sebagai sesuatu yang normal. Kini terdapat banyak alternatif buat perokok seperti rokok elektronik yang kononnya dicipta untuk menghilangkan ketagihan seseorang terhadap rokok. Sebenarnya, ia hanyalah sebuah cara merokok yang lain dan ia tetap mempunyai kemudaratannya. Hasil tinjauan Presiden Persatuan Pengguna Pulau Pinang mendapati seramai 1000 pelajar sekolah di Pulau Pinang didapati terlibat dalam penggunaan rokok elektronik dan vape. Beliau turut menggesa kerajaan mengharamkan penggunaan kedua-dua alat tersebut. Sekiranya kerajaan tidak mengambil tindakan yang tegas ke atas penggunaan dua peralatan tersebut Malaysia mungkin akan berhadapan dengan krisis kesihatan awam katanya. Penyalahgunaan dadah sememangnya suatu perkara yang membimbangkan kerana pada masa ini banyak remaja dan belia terjumus dalam najis dadah. Sekali mereka sudah terjumus, amat sukar untuk berhenti daripadanya. Ini adalah kerana dadah menyebabkan seseorang berasa ketagih untuk mengambil dadah secara berulang dan kerap. Berdasarkan statistik penyalahgunaan dan penagih dadah 2020 yang dikeluarkan oleh Agensi Hati Dadah Kebangsaan menyatakan dari segi kategori pendidikan, peringkat sekolah menengah menunjukkan peratusan yang tertinggi iaitu sekitar 59.4% dengan jumlah 76,234 orang pelajar. Ketua Pegarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan, Datuk Zulkifli Abdullah pernah berkata, ditambah pula kewujudan pelbagai jenis dadah sintetik yang semakin berleluasa. Keadaan ini menyebabkan remaja dan pelajar-pelajar sekolah sentiasa berisiko terdedah dengan kegiatan penyalahgunaan dadah. Sebarang perbuatan seperti menconteng, mengotori atau merosakkan harta benda awam dianggap sebagai vandalisme. Motif kejadian vandalisme biasanya terletak pada aspek emosi. Vandalism ini dianggap sebagai satu cara untuk melepaskan geram atau cara untuk menghilangkan kebosanan semata-mata. Kejala vandalism ini sering dikaitkan dengan remaja kerana golongan remaja ini mudah terpedaya dengan sesuatu budaya yang tidak sihat. Akibat daripada vandalism inilah, masyarakat awam dan terutamanya kerajaan terpaksa menanggung kerugian besar untuk membaiki pulih kerosakan yang telah dilakukan oleh para remaja. Pada tahun 2019, sebuah video yang menunjukkan tiga orang remaja sedang merosakkan makanan di sebuah kedai semeneka yang terkenal telah menular di media sosial. Perkara yang paling mengecewakan ialah video tersebut dimuat naik oleh para remaja itu sendiri seolah-olah ia merupakan sesuatu yang lucu tanpa sedar perbuatan mereka merupakan satu bentuk vandalism. Perbuatan remaja berkenaan yang dirakam-rakannya itu telah menimbulkan kemarahan netizen Malaysia dan telah menjadi kes polis. Polis diraja Malaysia melahirkan kebimbangan apabila mereka merekodkan peningkatan jenayah seksual yang membabitkan kalangan remaja bawah umur dan belajar seusia 15 tahun. Menurut ahli kriminologi, pergaulan bebas, perasaan ingin mencuba dan pendedahan kepada aktiviti seksual ialah antara sebab mengapa kebanyakan remaja mengalami masalah sosial yang agak kronik. Kes pembuangan bayi di Malaysia juga sering meningkat dan punca utama ialah kehamilan dalam kalangan remaja. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail semasa melancarkan kempen pencegahan pembuangan bayi pada Ogos tahun lepas menyatakan bahawa 1010 kes dicatat sejak tahun 2010 sehingga Mei 2019 dan bayi yang ditemui tidak bernyawa dalam 64% dalam kes tersebut. Ini bermakna setiap 3 hingga 4 hari seorang bayi telah dibuang dan berkemungkinan bayi tersebut mati. Implikasi utama terhadap negara jika gejala sosial tidak ditangani segera akan menyebabkan negara akan kehilangan pelapis generasi kepimpinan pada masa hadapan. Hal ini akan menjadikan kerancakan pembangunan negara akan terbantut dan keadaan sosial ekonomi negara menjadi lembab kerana wujudnya gejala sosial dan keruntuhan ahlak yang tinggi di kalangan masyarakat. Perkara ini menjadikan kadar jenayah dalam negara juga akan meningkat sejajar dengan peningkatan gejala sosial. Ia sekaligus meningkatkan kos perbelanjaan kerajaan untuk mengurangkan kadar jenayah. Seterusnya, anasir-anasir luar akan meresap masuk ke dalam negara sekiranya generasi muda pada hari ini tidak tahu menjaga ahlak mereka. Dan kesan yang ketara ialah remaja pada hari ini hancur dan rosak Maka pandangan bangsa lain terhadap bangsa Malaysia pada hari ini tentulah serong dan buruk. Bagi yang menggulung segala cambahan minda yang dinyatakan, terdapat remaja di negara kita yang terpengaruh dalam gejala sosial pada masa kini. Ada sebahagian tampak jelas pada pandangan mata kasar, namun ada juga yang perlu dikaji dengan lebih teliti. Apa-apa jua kancah sosial diharapkan bukan sahaja badan-badan kerajaan namun semua lapisan masyarakat dapat memainkan peranan tertentu dalam memerangi gejala sosial yang semakin menghempit anak-anak muda yang bakal mewarisi kepimpinan negara Malaysia ini.